pagi hari ini trip kita Pulau Ketam. Saya bawa geng-geng dari Bukit Jalil. Okey, itu dia. Yo, acap. Acap. Yo. Okey, beat. Ikan kesam berkarat. Yang. Mantap, Ameh. Oh, tekong kita. Tekong sebaik. Semalam dia menggasak dia. Gorgon. Kita cari gorgon. Okey. Jangan buang masa lagi. Kita mancing. Nanti saya update hasil-hasil yang kita dapat. Okey. Bunyi kita nak bunyi. Sembilang. Sembilang lagi. Sembilang. Ah, tu dah 500 gram 500 gram. Mantap lah bit. Gurgun. Gurgun. 1 minggu. Oh, thunder. Kan segi yang, tengok yang. Nalir ke? Tengok ni. Mantap. Sana sangkut. Tak rasa. Gurgun. Mantap. Tunjuk meh. GT. Baik. Tak ada apa. Tak pushing ah. Bukan abang. 9.
Baldi, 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 baldi. Tu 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 ambil baldi. Bo. Gorgon. Bila. Joran baru kena kan. Joran baru, mesin baru. Apa kat itu? Gorgon ke? Naik, naik, naik. Kenapa tu? Oi, gorgon lah. Gorgon.